download dia punya attendance tu nanti kalau your ID tak appear uh, saya tak tahu you ada ke tak right just inform me kalau you are sharing device with your friends okay alright uh, so um, I'm going to proceed dengan topik 8 uh, so kita akan stop class ni by 12 uh, 25 So about 12.30, you're going to answer your UPS, okay? Alright, uh, Madam share screen sekarang. Eh? Okay, uh, this is what we did yesterday. Uh, process, re, uh, process costing. Okay, so hari ni kita akan buat uh, production cost report lah. Alright, so yesterday kita dah kira the equivalent unit, the cost for equivalent unit, uh, the cost for transferred in or completed units And also the cost for work in process, okay? So, uh, yang tu kita kira loose lah, okay? One one. Tapi now, uh, we are going to prepare the costing for process costing by using a production cost report, okay? So, production cost report ni, uh, normally soalan memang uh, actually dia not necessarily. Uh, akan ditanya dalam exam lah. Okay, certain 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 uh, years memang ada soalan minta kamu prepare production cost report. But certain certain years uh, they just want you to calculate based on the requirement of the question. Okay, okay. Ah uh, satu yang you kena ingat. Ah uh, kalau soalan minta kamu kira, that means dia suruh calculate, calculate equivalent unit. Uh, calculate the cost for equivalent unit and so on kalau dia suruh calculate uh, you tak boleh guna the production cost report as your answer Okay, sebab you tak menjawab soalan alright So uh, boleh tak ada student yang katanya boleh tak madam uh, sebab uh, bila you dah buat production cost report you will find it easier to rem uh, to remember and memorize the items in the calculations okay uh, ada setengah student dia akan tanya boleh tak madam saya nak guna production cost report untuk jawab soalan PSPM actually boleh tapi the report shouldn't be in full uh, report lah uh, contoh kalau kata saya nak kira equivalent unit saja So, that means I will do uh, this part only. Contoh. Alright. Uh, kalau saya nak kira costing sahaja, that means I will do this part only. That means your answer will be in partial table. Partial table maksudnya pecahan-pecahan uh, table lah. It's not one full table. Kalau awak jawab dalam one full table and you ask us to find the answer in your production cost report, yang tu memang kita tak akan tanda langsung Yang ni memang pernah jadi ya uh, Dalam PSPM uh, Soalan tanya one-one Dia tak minta uh, you buat production cost report And ada student yang jawab production cost report Even though the answers are all in the report Tapi sebab you tak menjawab soalan So markah tidak diberi Sebab jawapan tu tidak ditanda langsung So kalau kata the marks is around 20 marks You lose everything lah Okay, so make sure nanti bila kita menjawab soalan um, uh, We tengok balik lah, alright uh, Pastikan uh, kita menjawab tu uh, ikut uh, kehendak soalan Okay, alright So here, I'm going to show you uh, roughly Okay, uh, the production cost report Right, Okay, ah uh, yang ni madam memang letak numbers lah. Okay, so that ah, uh, it's easier for you to see apa sebenarnya yang kita akan masukkan dalam dalam jawapan. Alright. Okay. So ah, uh, uh, kita go one by one so that you boleh faham, boleh nampak lah. Alright. Okay. Ah, uh, kita akan start the production cost report uh, sebab uh, kita nak buat untuk this company so let's say the company you have two departments so you going to prepare two different production cost report that means kita akan ada production cost report untuk department A satu sampai siap lepas tu ada certain certain amount ataupun value yang dari department A ni yang kita akan transfer pergi ke department B. So, you kena pastikan jawapan you dekat A tu betul. Especially when you are doing the production cost report sebab figures dia tu kita bawa ke bawah. Okay. So, kalau you salah dari atas, uh, it's not like accounts di sekolah ya. Kalau dekat sekolah, uh, A salah. Uh, lepas tu B tu you buat and betul, walaupun you guna A yang salah, you are still given marks. Sebab dia kata uh, ditanya atas atas apa, A-nya atau X-nya, something like that lah. Alright? Tapi kalau dekat matrix, A tu dah salah, walaupun dekat bawah tu you kira betul, tapi sebab you ambil nilai yang salah daripada A, uh, semua akan salah lah, tak ada markah diberi. We don't give you marks on jalan kerja. Okay. That means the jalan kerja and the figures must be uh, selari lah. Dia kena dua-dua tu. Okay. Uh, kita tak bagi oh you ada jalan kerja so I bagi markah, No. Jalan kerja tu mesti disertakan dengan figures yang tepat. Yang betul. Okay. Alright. So untuk the first department sebab dia adalah department yang mula. Yang start. Okay, so bila dia department yang mula That means sebelum daripada department E tu tak ada apa-apa department So this is the first department yang kita akan start production for the uh, factory Okay, so untuk report kita akan ada nama company dulu Macam biasa So you're going to write production cost report uh, And you're going to tag uh, dia department apa Department A ke B ke C or what not lah Alright, and uh, if we are doing it for the month That means you need to write for the month ended uh, bila. Contoh, I'm doing it for February. That means for the month ended, uh, twenty eight February 2022, contoh. Okay. year uh, Alright. And kalau we are doing it for one year, that means you are going to do for the month, uh, for the year ended, uh, 31st December or whatnot. Alright. Okay. So, kalau you tengok the sini, Uh, kita ada physical unit. Okay, so this part here yang Madam highlight ni warna hitam semua ni, this is actually the physical unit part. Okay, physical unit part maksudnya item yang saya masukkan di dalam table ni di bahagian atas ni semuanya adalah dalam bentuk units. Okay, belum RM lagi, All right? Okay. So you have the quantity for beginning work in process. Lepas tu kita akan tambah dengan unit started. And then you get the figure uh, of the total for both. Okay. Alright. The units to be accounted for ni. Total dia mestilah sama dengan units accounted for. Alright. So yang 240,000 ni. Figure dengan yang kat bawah ni. Mesti sama. Okay. So kalau tak sama. That means you ambil figure yang salah lah. Alright. So 240,000 ni. Uh, di bahagian bawah ialah hasil tambah from your finished and transferred out units plus ending work in process units. Okay, so you get this figure. So this 240,000 mestilah sama. That means you need to be accounted for dengan units accounted for mesti sama. Okay, so ada orang kata susah nak ingat lah madam table ni. It's actually tak susah. Right, sebab yang ni you are the beginning. Sorry. Okay, yang ni you ada beginning. Okay. And yang ni you ada ending. Alright. Yang ni you need start. Yang ni you need finish. Okay, so sebenarnya kita boleh ingat lah. Dia macam like susunan tu. So dia akan start dengan beginning work in process. Di bawah dia akan habis dengan ending work in process. And in the middle, kita akan ada unit started and then unit finish. Uh, so, bila unit to finish, you kena faham lah kalau dia dah habis dekat department B, uh, sorry, department A, e, it will be transferred out. Uh, sebab tu dia ada finish and transferred out. Okay. So, this is the physical unit. Alright. And then here, kawasan yang sebelah sini, okay, is for you to calculate the equivalent unit ataupun is actually your unit produce. Okay, unit setara. So untuk unit setara kita akan asingkan ya. Uh, you are going to calculate uh, based on these two items lah. Alright. So untuk product cost di uh, production cost report. Okay. You are going to um, apa? kira berdasarkan komponen direct materials one column. And then One more column here is conversion cost. Okay, so where do I get conversion cost? Ah, uh, kita tahu conversion cost is actually mm, direct labor plus manufacturing overhead. So in production cost report for process costing, okay, DL and MOH will be counted as one group. Okay, so you won't see the separation of direct materials and MOH dalam pengiraan lah Kita akan nampak dia digabungkan dan dinam, uh, dilabelkan sebagai conversion cost Okay, alright So this is units accounted for Okay, so kalau awak tengok dekat sini Bila you buat nanti Okay, item 2 ni kita akan ambil daripada soalan Okay, yang 2 ni pun kita akan ambil dari soalan Alright, so the finished units ni Okay, what you do is you just copy paste saja. Okay, copy paste the di direct material dan copy paste the conversion cost. Okay, so kalau you dapat 100,000 dekat situ, so dekat direct material dia akan jadi 100,000, dekat conversion cost pun dia akan jadi 100,000. Okay, and then work in process, you ada 140,000. Okay, so 140,000 macam mana dia nak transfer pergi direct material and conversion cost Yang ni you kena tengok percentage of completion Okay, so percentage of completion tu bergantung kepada apa yang diberi dalam soalan lah Macam soalan ni you nampak 140,000 dekat direct material pun sama That means actually the completed uh, percentage for direct material is 140,000 Which means bahan mentah ini dimasukkan di awal proses. Okey, kalau awak ingat balik nota saya kemarin. Okey. Kalau bahan mentah ataupun the direct materials, alright. Okey, were added during the beginning of the process. So the percentage of completion is 100%. So kadang-kadang dalam soalan dia tak bagi ya 100% tu Dia cuma mention dekat you the direct materials were added during the beginning of the process So bila kamu kira nanti dia punya percentage kita faham must be 100% Okay so dalam table ni kita nampak it's 100% Uh, why? Uh, nanti kita tengok soalan lah Okay, alright Yang 84 ni, how do I get the 84? Dia akan bagi you percentage of completion for conversion cost So you akan darab lah and you'll get that figure Okay, so these two ialah equivalent unit Untuk uh, direct uh, material and conversion cost Okay, so dua ni kita akan bawa ke sini Okay, so that will be the com uh, the equivalent unit for direct materials and conversion cost. So nilai ni, you bawa sebenarnya ke sini. Okay, alright. So apa yang berlaku dekat bawah? Okay, kalau awak tengok. Okay, kalau you tengok dekat sini, Alright, this part here yang bahagian atas ni is all your physical unit. Ini semua unit ah. Eh? Okay. Tapi yang dekat bahagian bawah ni kita dah start kira dalam RM. So nilai yang dekat bawah ni start from this table, okay, onwards. Yang ni semua dalam RM. So your physical unit hanya bahagian atas tu sahaja. Okay, so apa yang kita buat dalam course ni Okay, the first level here dekat atas ni Okay, kita buat table bahagian atas ni Sebab kita nak kira equivalent unit Okay, so once you dapat equivalent unit The second step kita akan kira cost per equivalent unit Okay, so that's why you akan kira cost untuk direct material Kita ada cost dia di beginning work in process Campur cost incurred So kita dapat jumlah cost untuk direct materials and you are going to divide that with the equivalent unit yang you kira dekat atas tadi. So make sure you get this figures correct sebab kalau you salah dekat situ, dia akan salah lah dekat bawah. So bila kita ambil 96,000 ni, kita bahagi dengan 240,000. So kita akan dapat direct materials for one unit. The cost is actually 40 cents. 40 cents eh? That means zero dekat belakang ni masih nampak Okay you jangan letak 0.4 0.4 dah salah lah Sebab below here start daripada sini Kita memang kira dalam RM So that is 40 cents actually Okay so conversion cost pun sama You akan ambil dia punya beginning work in process Okay kita akan plus dengan cost incurred Alright, you got, uh, you dapat total cost, you divide dengan the equivalent unit you calculated uh, dekat atas ni. So kita akan dapat 70 cents for one unit. That is the cost per unit for conversion cost. Okay, so kalau awak nampak dekat bahagian tepi ni, ini ialah total untuk beginning work in process. Lepas tu yang ni ialah total untuk current cost incurred. Current cost incurred tu maksudnya cost semasa yang dimasukkan. So that is that. Uh, kalau kita buat untuk February, cost incurred tu ialah cost untuk bulan February. Beginning work in process that means baki daripada bulan lepas. Okay so you get the total here and you tolong tengok eh dekat sini. Okay Madam akan letak dia warna kuning. Okay tolong jangan isi apa-apa dekat sini. Right, sebab kita tidak akan campur The equivalent unit. Sebab equivalent unit untuk direct materials dan equivalent unit untuk direct, uh, untuk conversion cost, okay, tidak sama. Alright. So you just leave it blank. Kosongkan. Okay, tak perlulah warnakan kuning. Okay. Tapi dekat sini awak nampak total RM1.10. RM1.10 tu is actually the total for one unit of product yang telah lengkap di Department A. Dia belum siap lagi ya. Eh? Cuma dekat Department A dia dah lengkap. So the cost of direct material is 40 cent plus conversion cost is 70 cents. So dia akan jadi seringgit 110 sen. So this seringgit 110 sen kita akan guna untuk kira cost for the finished goods uh, finished units and transferred out and also the uh, work in process. Okay. Alright. So now kita terus pergi bawah. Okay uh, dalam soalan nanti You akan cari finish units Actually you tak payah carilah Dalam table ni dah ada Nampak tak yang seratus ribu ni Okay that is actually your finish and transferred out unit So this figure Kita akan bawa turun So this hundred thousand is actually From the same table So kita cuma darab saja dengan apa yang you kira tadi Yang seringgit sepuluh sen So you dapat the finish And transferred out cost Is hundred and ten 1000. So nilai ni nanti akan pergi ke department B. Okay sebab dia trans, uh, finish and transferred out. So nanti dia akan masuklah di department B. Okay. Alright. Ending work in process. Dia ialah unit darab dengan cost bahan tersebut. So kalau ending work in process untuk department A kita cuma ada dua komponen saja, which is the direct materials and the conversion cost. Okay so mana nak ambil figure ni? Figure ni actually you dah kira kat atas tadi. Alright so 140,000 is actually from here. Okay this is the 140,000. Right? This is the ending work in process unit. And this is 84 for conversion cost. Jadi 140,000 kita akan darab dengan 40 cents which is the direct material yang you kira dekat atas tadi and the 84,000 kita akan darab dengan 70 cents. Okay so you dapat dua jumlah ni you akan jumlah dekat dalam eh. So bawa total dia keluar and you get 114,800. Okay so this is cost accounted for 224,800. Okay, dan nilai dia mestilah sama dengan cost to be accounted for. This one, 224,800. Okay, so dia samalah macam dekat atas tadi. Units to be accounted for ni, 240,000, mestilah sama dengan units accounted for. Okay, this two mesti sama. Alright. Okay. Sebab dia unit tau. Unit dia tak akan ada uh, sebarang titik perpuluhan. There won't be any decimal, uh, decimal points. So every time you do the units, you memang akan dapat tepat lah. Okay. Alright. And this part here, the cost to be accounted for, 224,800 mestilah sama dengan cost accounted for, 224,800. Okay. Tetapi... Uh, you need to remember uh, This is costing So bila costing That means kita ada shilling uh, RM tu mesti ada uh, Berapa sen-sen dekat belakang kan Okay So for certain question Okay Dia akan lari sikit lah Jawapan dia tak boleh dapat tepat At Kalau dia tep ada cer certain question Dia akan dapat tepat Tapi ada certain question Mungkin dia tak akan dapat tepat Tapi dia tak akan lari banyak lah eh? Sebab beza dia mungkin dalam sen-sen saja so bila kita darab pun beza dia mungkin dalam 15 16 ringgit macam tu. It won't be too big. Tapi kalau you tengok yang ni 224 tiba-tiba yang ni 114 ah uh, tu besar sangat you need to re calculate. Mesti ada silap dekat mana-mana. Okay Alright. So now madam nak tunjuk daripada department A pergi ke department B. Okay, So department B sama kita akan ada nama, entari and all. Okay. Cuma beza dia dekat equivalent unit. Tadi dekat department A, you cuma ada dua ni sahaja. Okay. Tapi dekat department B, kita ada transferred in. That means column tu dia akan ada tiga. Alright. So kalau ada department C pun sama juga. Department D pun sama juga sebab dia ada... Uh, amount ataupun figures yang kita ambil daripada di, the previous department. Okay? Alright. So, here you nampak tadi alright? Kalau awak baca nota saya semalam okay, in the notes were mentioned finish and transferred out unit di department A atau the previous department bila kita bawa dia ke department B dia akan jadi unit started. So, this 100,000 is actually dibawa daripada department A. Okay? Boleh faham, ya? Eh? Alright. So, now you akan dapat total units to be accounted for ni. Mesti sama dengan units accounted for. Alright? So, in department B, you have three components which is transferred in direct materials and conversion costs so tiga tiga ni nanti figure ni kita akan bawa ke bawah so dekat bawah ni dia sama je macam table tadi cuma dia akan ada tambahan satu column which is the transferred in cost so sama juga kita akan ambil dia punya beginning work in process cost plus current cost incurred you get the total cost and then you bahagi dengan equivalent unit yang kita kira dekat sini So kita akan dapat cost per unit. So untuk department B dan seterusnya. Okay, total cost is from transferred in plus direct materials plus conversion cost. Okay, and this part here, Madam masih lagi biarkan kosong ya. Make sure awak tak silap yang ni. Dia masih kekal kosong. Okay, so now we are going to use one ringgit and eighty three cents ni, you darab dengan unit finish and transferred out. Yang ni ialah unit finish and transferred out di department B. It's a different one ya, eh? tak sama dengan A tadi. Okay, so that ninety thousand kita akan darab dengan ringgit lapan puluh tiga sen. Lepas tu yang ni kita akan ambil daripada WIP tadi, you darabkan dengan costing untuk setiap item, jumlahkan. So you akan dapat RM250,000 200 Okay, rm RM200. Okay, yang ni tadi Madam bagi tahu dia mesti sama kan Tapi kenapa tak sama Sebab Bila awak bahagi RM130,000 Divide by RM140,000 Here Sebenarnya Kita dapat 0.92857 you tak dapat tepat. Tapi sebab kita buat Shillingan RM, so kita akan round up lah. So dia akan jadi 0.92. So nilai dekat sini pun sebenarnya adalah nilai yang kita dah bundarkan. Okay, sebab tu ada beza sikit this one. 250,000 dengan yang kat bawah ni ada beza 200 sebabkan costing ni tadi nilai dia tak tepat sebab kita bahagi tadi ada perpuluhan So, is this still correct? Yes. Dia masih sama. Okay, dia punya principle, it should be sama. Tapi sebab kita guna RM, so you are allowed to write only up to two decimal points only. Okay, so that's why kita ada sedikit di, uh, perbezaan lah uh, between the cost to be accounted for dengan cost accounted for. Okay, Alright, so ini untuk um, uh, sorry, uh, ini untuk Department B. Okay, alright. Lepas tu kita kena sediakan jurnal. Okay, so for your journal entries, uh, we go by departments. Okay, so apa yang kita catat dalam jurnal? Actually, kita catat satu kita catat WIP. Yang kedua ni kita catat transferred out. Okay Alright So dia tidak ada purchase So you won't be seeing any accounts payable or what not Kita fokus pada costing semasa saja Okay So yang ini Record current manufacturing cost So kita akan debit Work in process inventory Department A Okay Yang consist daripada raw material inventory Salaries payable and manufacturing overhead So nilai ni ambil dari mana Okay, so I pergi balik dekat production cost tadi. Okay, saya pergi balik dekat production cost for department E. Bila Madam nak buat journal, okay, nilai itu saya akan ambil daripada current cost. So current cost ni akan masuk dekat journal. Okay, tetapi you have direct materials and you have conversion costs. Bila kita buat journal you akan ada raw materials inventory, salaries payable and manufacturing overhead. So nanti dalam soalan dia akan bagi you percentage untuk you pecahkan nilai 53800 ni into two components which is your salaries payable and your manufacturing manufacturing overhead. So hanya guna current cost sahaja for the journal. So total dia tu debit WIP tu is actually 56,000 plus 53,800. Okay, I go back to the journal. All right, so yang kita catat di sini is actually taken from current cost incurred. Okay, lepas tu dia dah siap dekat A, kita akan transferkan. So, the second journal will be record, finish and transfer out cost to department B. So, kita akan debit. Okay, dia keluar, uh, kalau dekat job order costing, dia keluar dari kilang, dia masuk finish goods. Tapi you need to remember here, kita ialah proses. So, proses costing dia belum siap lagi eh, sebab dia department A. So bila tak siap dekat department A dia akan hantar pergi department B. So dia belum siap sepenuhnya, belum masuk store lagi. It just dia gerak department saja. So dia akan keluar dari department A and dia akan masuk ke department B. So dia sama, dua-dua dia masih debit work in process, inventory credit work in process inventory. It's just that you need to tag ini ialah department apa? Kalau jawapan awak tak ada department, salahlah. Sebab you tak indicate dia Department apa bergerak pergi mana okay. So apa figure yang madam akan ambil Dekat sini, yang ini Saya akan ambil dekat uh, Report tadi, saya akan ambil Transferred out cost Okay Transferred out cost, that means I go back to the table The production cost report Okay, so untuk Department A, e, my production cost Report tadi, yang RM110,000 ni ini akan masuk journal, Okay Yang inilah finish and transfer out cost tu So you kena tahu eh Which figure actually you need to take And write in your journal Bukan main susuka hati je Okay so you kena digest the question Okay So di department 2 Atau department D Okay Dia akan buat benda yang sama balik lah So, dia akan debit work in process inventory. Yang ni ialah current cost. So, you akan tengok dekat table. Okay, so this tree akan ambil daripada current cost di Product cost report department B. So, dia akan dapat total dekat sini. So, katakanlah uh, kilang you cuma ada dua department saja Sebab I dah bagi tahu semalam kan. The most dia akan pergi is around two departments only. Kalau for example purpose lah. Okay, so dia consider bila B tu dah siap. So bila dah siap, dia akan keluar daripada kilang. That means kita akan credit work in process department B and dia akan masuk ke store storage which is debit finished goods inventory. Okay, so normally untuk journal dia akan stop dekat sini. So dia just nak tengok how you journalize the current cost and how you journalize the transferred out cost. So ini jurnal untuk department A and B. Alright. Okay. So now kita tengok question. Okay. Soalan exam. Rupa dia macam ni lah. Kalau I bagi you soalan macam ni, you akan tengok soalan ni sambil menangis kehibaan lah. Because you don't know actually what you are supposed to do. Okay. So we go to the question. Okay. Uh, it's using weighted average match method. So, kita faham. Okay. Sekarang kita kena buat product cost report. Okay. So, dia ada dua department. You have processing department and you have packaging department. Sebab tu dia dah pecah dua kat sini. Okay. So, here are some of the operational information. 4 uh, January 2015. Okay, so yang dia bagi ni adalah maklumat untuk sebulan, which is January, bukan setahun ya. Eh? So your production cost report nanti is for 31 st January 2015. Okay, dia bagi kamu beginning work in process. This is the units of beginning work in process, and this is the completion percentage. Okay. Okay, mari mulakan dulu je. Alright. Untuk produk uh, pro, produk pula. Ah betul lah. Uh, product cost report. Okay. Kalau kamu tengok soalan, you nampak beginning. Kita hanya ambil kira beginning unit sahaja. Okay. Percentage ni abaikan. Sebab kita tak guna percentage beginning work in process. Kita akan guna percentage ending work in process. Okay, so yang dekat atas ni dia bagi awak beginning work in process units. Units, ha? Eh? baca soalan betul-betul. And then, di bawah tu dia bagi beginning work in process cost. So dia bagi cost untuk processing department and dia bagi cost untuk packaging department. Alright, okay and then dia tulis dekat sini cost From earlier department So dia bagi kamu maklumat Cost daripada uh, department sebelumnya So Untuk uh, Processing department Tak ada apa-apalah memang kosong Okay so Untuk packaging department dia bagi This is your uh, Cost from Department A This is actually cost from department A Dibawa ke uh, Sorry cost from processing department di bawah ke packaging department, 14,500. Okay, so the unit started is 8,000 untuk proses. Okay, untuk packaging dia tak bagi, so you kena kira. Uh, ada cara lah kita nak kira nanti. Okay, so di bawah ni dia bagi kamu ending work in process unit, 1,000 for processing and 600 for packaging. Okay, so kita tengok dekat bawah ni, yang ni kita kena ambil kira ya, sebab ini ialah percentage of completion. So dia bagi tahu dekat situ, 100% for direct material, 80% for conversion cost di processing department, and 50% for conversion cost di packaging department. Okay, so bila dia dah bagi kamu 100% completed for direct materials, so tak perlulah cari bila direct materials were added during the process. Kalau dia tak bagi, uh, selalunya dia akan bagi satu ayat, uh, inform you the direct material uh, added during the beginning of the process atau ending of the process sebab beginning dia akan jadi 100%. Okay, ending dia akan jadi 0%. Alright, kalau it was added uniformly, kita akan tengok percentage yang dia bagi. Okay, so ini ialah units. Di bawah tu dia bagi current cost. Okay, so current cost dekat sini ialah untuk processing department and packaging department. Okay, and you nampak dekat situ, dekat bawah tu dia bagi note. 60% from conversion cost is actually direct labor. So untuk dua-dua department, your conversion cost ni 40% ialah MOH. Okay, 60% ialah direct labor. Kenapa awak kena tahu ni? Sebab nanti saya nak buat journal. Okay. You tak boleh jurnalize uh, item tu sebagai conversion cost ya. Yeah? Sebab tidak ada ledger nama conversion cost. So you need to separate them into the respective ledger. So dia akan masuk either MOH atau direct labor. That means your salaried payable lah. Okay. So soalan minta buat production cost report. Okay. By showing the following items. Okay. So yang ni kita faham lah. Sebab semua ni memang akan ada dalam table. Okay, so you need to do a production cost report for both. Okay, and then kita buat journal. Untuk Januari saja. Alright. Okay, so now kita akan start lah. Okay, sekejap ya. Okay, I want to see whether you boleh digest atau tidak. Uh, daripada soalan, okay. Sebab kalau saya bagi tiba yang dah ada jawapan, it's very easy for you to fill up, okay. Sebab your answers dalam buku tu kosong kan, okay. Alright. Okay, kita tengok. Uh, untuk processing department first. Sekejap ya. I'm going to share you the screen again. Nanti untuk tutorials pun you are going to do the same thing lah. So kalau soalan minta kamu buat production cost report, product cost report you kena buat lah report tu dan report tu kena ada kotak-kotak dan kotak-kotak kena buat sendiri. Tak ada kotak, I tak terima jawapan ya. Eh? Okay, sebab next week dah face to face. So I want to see the hard copy of your answer. Alright, so now I'm going to share the screen again. Okay, so sekarang you kena letak soalan tu sebelah table lah. So that kita nampak kan dari mana Madam ambil figure tu. Okay, satu kita kena fill up beginning work in process. So beginning work in process, you tengok dekat table, you tengok dekat soalan, you cari beginning work in process units. Okay, you jumpa tadi madam dah bulatkan it's seribu lima ratus. Okay, uh, yang ini. Sorry. Okay, soalan saya pun dah bersipah-sipah ni. Okay, I bersihkan balik. Just in case uh, you tak nak flip your notes. Your notes are with you kan. Sepatutnya tak ada masalah. Okay, my beginning units yang saya akan masukkan dalam table, the first item yang madam akan masuk is taken from here. So tolong ingat eh, beginning, work in process. Kita ambil 1500 tu. Okay, so dalam awak punya, uh, you must write your company's name. The processing department and the production cost report for month of January, okay, uh, uh, 2015. Okay, so beginning work in process nilai dia dekat sini ialah 1,500. Okay, so that is the item given in the question. Okay, lepas tu kita nak letak unit started. Okay, unit started tengok dekat soalan. Memang dah terang lagi bersuluh lah kecuali you buta je you tak nampak. Okay so unit started memang dah ada. Okay so this is unit started. Okay ini unit started 8000. Alright so in the table kita akan masukkan unit started 8000 dekat sini. Alright, so this is your unit started. So 1,500 campur 8,000, total dia ialah 9,500. Okay, Madam dah cakap tadi, units to be accounted for mestilah sama dengan units accounted for. So dekat sini pun nilai dia mesti 9,500. Okay, sampai sini okay ya? Eh? Alright, and now we are going to fill up the unit finished and transferred out. Lepas tu ending work in process unit. Okay, kalau kamu tengok dalam soalan, we are supposed to find the ending uh, work in process. Lepas tu unit finish and transferred out. Baca baca dekat soalan memang tak ada unit finish and transferred out tak diberi. Okay, tapi you ada seribu which is the ending work in process unit. Okay. So saya boleh gunalah seribu tu untuk kira berapakah sebenarnya unit finish and transferred out. Sebab kita guna prinsip tadi, units to be accounted for is equivalent to units accounted for. Sama. Okay, so now I dah tahu dah dua ni mesti 9,500. Yang ni pun mesti 9,500. Okay, so yang ni tadi ada dalam soalan seribu. Jadi nilai unit finish and transferred out ni ialah 9500 tolak 1000 lah. So I akan dapat 8500. So nilai ni dikira, dicari. Okay, bukan datang tiba-tiba. So kalau salah tu salah semua. Okay, so this 8500 kita copy paste saja masukkan ke dua-dua department, dua-dua uh, item dekat tepi. Okay. So yang tu Madam terus masuk dekat direct materials dan conversion cost RM8,500. Alright. Okay. Ending work in process. Saya dah bagi tahu tadi kan. Ending work in process. Kena tengok dia punya completion percentage. Okay. So kamu tengok dalam soalan tadi. The completion percentage. Kalau untuk direct material dia bagi 100. Untuk conversion cost dia bagi 80. Okay, awak tak tahu, awak kena conteng-conteng sikit ya, nota kamu tu. Alright, so here, ialah, this is actually, dapat dari mana? This is actually, seribu darab hundred percent. Okay, whereas for conversion cost, dia punya ending work in process masih seribu, tapi the percentage of completion, ialah lapan puluh persen so you dapat 800 saja sebab ini ialah 1000 1000 ni ialah nilainya ni kita akan darab dengan 80%. so you dapat 800. so sebab tu nilai dia tak akan sama. Okay. kenapa transferred out madam letak seri, uh, sama sebab transferred out dia mesti complete baru you boleh bawa. So completed unit dekat uh, department processing dah siap So the completion percentage mestilah 100% Sebab tu dia dapat nilai dia sama tau dekat sini This is actually 8500 darah 100% Sebab dia completed kan dah siap Dah siap dia hanya boleh gerak kalau dia 100% siap Sebab tu bila a Madam letak di direct materials And juga di conversion cost I letak pada nilai yang sama Sebab 100% so you dapat balik diri dia sendiri kan tapi yang any work in process, kita kena tengok percentage of completion dalam soalan. So, this one darab seratus. Okay. So, saya jumlahkan dua ni. Okay. So, I akan dapat units accounted for. Actually, yang kita kira ni ialah equivalent unit lah. Okay. So, units accounted for untuk direct materials ialah sembilan ribu lima ratus. Campur dua ni, dapat ni. Okay. And then, campur dua ni, dapat sembilan ribu tiga ratus. Okay. So, itu untuk direct materials and conversion cost. Okay. Once you are done with the costing, uh, the unit uh, calculations, kita akan pergi costing. So, yang saya kira 9500 dengan 9300 ni, I boleh masukkan terus dekat sini. Okay. So, letaklah 9500 dan 9300 This is actually the equivalent unit. Okay, apa yang saya nak masukkan dekat costing ni? Apa yang Madam nak kira? Okay, I kena kira beginning work in process and current cost. So, dari table saya nak ambil dekat mana? Okay, so from the question, ini ialah, sorry. Okay, beginning work in process, okay, untuk direct material ialah ini. Alright, lepas tu current cost for direct material. Current cost untuk direct material yang ini. Nampak ya? Eh? Okay, yang ni untuk conversion cost. Yang ini untuk conversion cost di processing department. So, you akan ambil beginning work inventory, uh, beginning work in process cost, campur dengan current cost. Inket, campur. Okay, so dalam table, yang ni ialah 2,825 plus 17,600. So kita akan dapat cost accounted for. Total dia ialah 20,425. So 20,425 awak kena bahagi dengan 9,500 ni to get one unit. So 20,425. Kalau saya bahagi dengan 9,500, I will get 2 ringgit and 15 cents. Dapat 2 ringgit 15 sen. Itu cost untuk direct material. Okay. And then conversion cost sama. You akan ambil costing dekat table tadi. Uh, saya dah bulatkan tadi kan. So untuk beginning work in process, cost untuk conversion cost ialah RM3,060. The current cost for conversion cost ialah 44,370. So total kita akan dapat 47,430 and kita akan bahagilah dengan 9,300. So you akan dapat cost untuk satu unit di conversion cost ialah RM5.10. Okay. So dua ni total dapat hujung tu. Alright. Dua ni total dapat hujung. Okay. Dua ni total sebab this is actually cost accounted for. Okay. Saya akan dapat total dekat situ. Yang ini saya tak buat apa-apa. I warnakan kuning sebab equivalent unit you tak boleh campur. So maksudnya dekat sini, dekat kawasan ni, awak hanya tambah yang RM sahaja. Ini bukan RM kan? Ini ialah unit. Sebab tu Madam tak tambah. Okay. So yang dekat bawah ni is RM2.15 plus RM5.10. and cents. So you get RM7.25. Okay. Alright. So this is cost per equivalent unit. Okay. Now we are done with the equivalent unit. Kita nak kira dua unit uh, cost dekat bawah. So dekat bawah ni semua kira is uh, costing calculations only. Okay, dah tak ada kena dengan units. Okay, so you are going to calculate the finish and transfer out cost. Lepas tu, ada kerja yang masih belum siap. Dia ialah ending, work in process lah. Okay, so kita nak tahu apa yang dah siap dekat department A. So kita bawa keluar hantar ke department B. Apa yang masih belum siap? Ah, You kena kira. So you akan dapat jumlah. Sebab tu jumlah cost ni, dia akan sama dengan yang kat bawah. Sebab yang you masukkan ke dalam uh, production, okay, Uh, ada yang dah siap, dia akan hantar ke department seterusnya. Ada yang belum siap, dia akan stay dan buat sampai siap. So, total dia mesti samalah. Cuma kita pecah dia kepada dua category. Alright? Okay. So, finish and transfer out cost. Okay. Kita ambil RM7.25 ni. You akan darab dengan finish and transfer out unit. Unit darab cost dapatlah jumlah cost dia kan. So, the finish and transfer out units ialah RM8,000 500. Yang ni. Okay. So, your unit you uh, finish and transfer out cost will be 8,500 multiplied by 7 ringgit and 25 cents. So, kita dapat 61,625. Ini untuk transfer out cost. Okay, dia finish units. ya eh? bukan finish goods. Finish goods tu dia dah siap terus. Finish unit tu maksudnya dia uh, dah siap di department dia saja akan dihantar dan disambung kerja di department yang seterusnya. Okay, ending work in process. Kita akan darab ikut kategori lah. So untuk department A, you cuma ada dua kategori saja, which is direct material and conversion cost. So kita akan darab dengan RM2.15 and RM5.10. So darab dengan unit tu nak ambil dekat mana? Unit tu is from the table itself you ambil ending work in process unit. So untuk direct material is seribu, untuk conversion cost is lapan ratus. Sebab tu saya kata bila buat tiba lebih senang. Sebab semua figure dekat situ. You tak akan buat silap kalau you masukkan dari awal tu dah betul. Sebab tu setengah student dia memang suka buat tiba walaupun soalan tak minta. Okay. Alright. So untuk direct material will be one thousand multiply by RM2.15 cost dia untuk conversion cost dia punya unit tadi 800 so madam darab dengan RM5.10 so you dapat 4080 Okay yang ni i kira di dalam ya eh. jumlahkan 2150 plus 4080 you get the total Okay so kita akan dapat total dia 6230 Campur dengan $61,625, kita akan dapat $67,855. Okay. So, cost to be accounted for mestilah sama dengan cost accounted for. Okay. So, schedule yang pertama siap. Okay. Baru siap processing department. So, now I akan pergi ke Next department which is the Packaging department Okay, this is done Okay, so the same table The same uh, Schedule Cuma kali ni kita ada Tiga komponen. So you akan add up lah So kita akan start dengan transfer in pastu tu direct material, conversion cost Okay, alright So beginning work in process Saya ambil dari soalan Sama macam tadi Okay. So beginning work in process kalau you tengok dari soalan untuk the first department ialah 1500. The second department madam ambil yang 2000 ni. Okay. Alright. So now for the next department for the pers uh, packaging department I akan start dengan 2000. Okay. Started unit. Started unit ni ambil dari mana? Started unit ni is actually from sebelah. Okay, you start dengan uh, unit yang dibawa dari uh, uh, department sebelum. So unit yang dibawa daripada department sebelum maknanya apa yang department processing hantar dekat uh, packaging? Dia mestilah hantar uh, finish and transferred out unit. Okay, so yang ini finish and transferred out unit akan dihantar ke packaging. So bila kita hantar dia ke packaging, so that will be unit mula, unit started. You start with that. Sebab belum masuk lagi kos untuk uh, bulan semasa, so kita start dengan ambil baki daripada department sebelah. Okay, so yang ini ialah 8500. So total dua ni kita dapat 10500. Okay. So di bawah ni pun mesti 10,500 juga no doubt Sebab ni unit eh so unit tak ada decimal don't worry Okay so now I nak cari figure lain nak masukkan di sini So kalau tengok dalam soalan you akan jumpa ending work in process saja Tapi finish units you tak tahu So finish units kena kira So di mana nak ambil ending work in process Ending work in process kita ambil daripada soalan, you ambil yang ini. Okay. You pergi dekat table, tengok ending work in process unit. Okay. So untuk packaging, nilai dia ialah 600. Yang ni. Okay. So that 600, Madam akan masukkan dalam uh, production cost report. Okay. So, dekat sini, I masukkan enam ratus. Sorry, I masukkan dekat sini enam ratus. So, saya boleh gunakan enam ratus dan sepuluh ribu lima ratus ni untuk kira finish units di uh, packaging department. Okay, untuk orang yang tanya, Madam, kenapa dia tulis finish units ya Madam? Dia tak tulis pun, transferred out. Sebab you need, uh, department you ada dua je. So dia dah tak transfer out dah lah. Dia terus pergi store. So don't need to write. Uh, sebenarnya kalau kita tulis finish unit saja pun faham. It's okay. Sebab kita tahu dia kalau dah finish, dia takkanlah nak duduk situ lagi. Mestilah dia keluar kan. Sama lah macam contoh you pergi toilet. You dah siap, dah selesai buat apa-apa yang patut. Takkan you nak tidur pula dalam toilet, you mesti keluar kan. So finish and out. Okay. Alright. So this 9,900. Okay. Bila dia finish units, that means dia mesti uh, percentage of completion ialah 100%. Sebab itu, kita transfer saja dia pergi tiga-tiga tempat ni pada nilai yang sama. Sebab the completion percentage is 100%. So, dia akan macam salin balik sekejap lah. 9,900, 9,900, 9,900. Okay. Cuma yang ini kena tengok, kalau ending work in process, kena tengok completion percentage. Okay, I go back to the question So by ending unit kita tahu 600, okay Tapi berapakah uh, Kejap ya uh, Alamak sila, sila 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 Okay, berapakah dia punya uh, Percentage, yes Okay, so I go back Here, so saya baca Baliklah soalan tadi Okay, so dia kata direct material 100%. Okay, conversion cost 50%. Alright, tapi transfer in, transfer in mesti. Apa keadaan pun transfer in mesti 100%. Okay, so kita nak kira ending work in process, ending uh, ending work in process unit untuk transfer in is 600 times 100%. Okay. Untuk direct material, dia bagi 100% kan dalam soalan. So, it's 600 times 100% as well. Tapi conversion cost, dia punya percentage dia bagi tadi, ialah 50%. So, this is actually 600 ringgit, uh, 600 unit, sorry, times 50%. Sebab tu, you dapat 300 sahaja. Okay. So just table, uh, just table pula Just total up the figures. Jumlahkan. So tiga ni, madam jumlahkan. Okay, I got the total. So the same total, saya transfer pergi equivalent unit. Bawa sini terus. Senang. So 10,500. Make sure dia lorong yang betul lah. Ha? So ini transfer out. So dia transfer out. Direct material, pergi direct material. Conversion cost, pergi conversion cost. Okay, alright. So beginning work in process, current cost sama macam kita buat di table pertama tadi. So tengok saja dalam tu, your beginning work in process for the second department ialah $14,500. Current cost is $61,625. Okay, alright. Direct material dia berapa? Okay, conversion cost dia berapa? Okay, sekejap. Mesti ada orang terkebil-kebil. Eh, Madam, mana dapat figure? Okay, ya. Eh? Uh, you salin dulu. Okay, dah salin kan? Okay. Yang ini memang ambil dari soalan. Betul kan? Sebab dalam soalan kita ada beginning work in process cost. Okay. Untuk uh, direct material is 4,800. Untuk conversion cost is 1,520. Lepas tu you tengok dekat bawah tu current cost untuk direct material and conversion cost. So dapatlah 20,400 and dapat 35,200. Okay. Yang ini ada masalah nak isi. Sebab nak ambil apa madam? Okay. The beginning work in process cost. Okay. I go back to the table. Eh? The question sorry. Okay. The beginning work in process. Madam akan ambil ini. Beginning work in process. Dia ialah baki dari uh, Bukan Dia ialah nilai yang dibawa Daripada earlier department Which is 14,500 Okay So itu akan jadi Beginning working process D Transferred in Okay one more item Kita tak tahu Ialah Cost The current cost For uh, Transferred in cost Okay Current cost Untuk transferred in di department packaging, packaging department, datangnya dari finish and transferred out cost di processing. Okay, so ini 61625 ni, you akan hantar ke packaging department, dia akan jadi current cost. Sebab tu kamu tengok dalam production cost report untuk transferred in, okay, ini saya ambil dari soalan. Yang ini adalah apa yang kita kira di processing department. So kalau processing department you salah kira, dekat sini pun you akan salah lah. Okay, alright. So now kita dah dapat figure tu dari mana. So these two campur, oh sorry these three. Kita akan ada tiga department now. So campur dan dapatkan total for each uh, component Okay, so beginning work in process in total is twenty thousand hundred and twenty. The current cost is hundred and seventy thousand two hundred and twenty five. So total costing overall will be hundred and thirty thousand and forty five ringgit. Okay, yang ni cost kita jumlahkan. Yang ni jangan jumlahkan ya eh, sebab di units. ah uh, units kita tak jumlahkan. Okay, ah uh, madam suka letak kuning. Tapi dalam exam you tak payahlah kala-kala Kita biarkan saja kosong And please don't write eh. Kalau you salah dekat situ Tulis nampak sangat you tak faham apa you buat Okay So yang ini ialah 76,125 Bahagi 10,500 So transfer in Kita dapat RM7.25 Direct material kita dapat RM2.40 And conversion cost, I get three ringgit and sixty cents. So the packaging department, the cost for one unit is thirteen ringgit and twenty five cents. Okay, ah uh, ini the actual costing lah. And you akan nampak setiap uh, department tu harga dia akan naik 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 naik. So sampailah last one baru you boleh tentukan harga. Okay, alright. So kena kira dia punya finish and transfer out cost. So finish units ialah 9900 yang ni. Okay. I akan darab dengan RM13.25. Okay. So finish and transfer out cost is RM131,175. Okay. So the ending work in process ada beza sikit eh, dengan the first uh, product cost report tadi. Product cost report yang pertama sebab dia ialah department yang first you cuma ada direct material and conversion cost sahaja. Tapi for this department you have three. You ada transferred in. So transfer in that means you kena darab lah. Okay ambil unit dia dari sini. Unit will be taken from here. Okay. Lepas tu kita akan darab dengan the individual costing. So transfer in ialah Uh, 600 multiply by 7 ringgit and 25 cents, okay. Direct material is 600 multiply by 2 ringgit and 40 cents. Conversion cost is 300 multiply by 300 and, uh, 3 ringgit and 60 cents, okay. So saya dapatlah total overall ialah 6870. So jumlah dua ni akan jadi total dekat bawah ni. Which is 138,045 cents. And you tengok dua ni nilai dia sama. Kenapa nilai sama kali ni? Sebab bila saya bahagi tadi memang saya dapat uh, nilai yang tepat. I don't get uh, too many decimal points dekat belakang tu. So saya tak perlu round up the figures. Okay. So these two mesti sama. Tapi kalau ada beza... Dia mesti punca dari sini lah sebab bila kita bahagi tu kalau nombor tu tak dapat tepat you need to round up dia akan jadi uh, beza sikit. Okay so you are done with processing and you are done with the packaging so now saya nak buat journal. Okay in your uh, module journal tu dah ditulis figure saja yang tak ada. Okay so kena ingat lah dia akan start dengan debit. Work in process inventory, yang ni kena tulis lah. Processing department, bukan department A ya. Tengok soalan. Uh, okay, processing department. So kita credit macam biasa, sama macam uh, journal di topic seven. So you akan debit raw materials inventory. Uh, sorry, you akan credit raw materials inventory, credit salaries payable, credit manufacturing overhead okay so yang ini saya akan ambil dari uh, processing department cost report saya akan ambil dekat current cost so ini madam akan guna untuk journalize so the total costing will be 17600 plus 44370 so kita dapat total 61970 tapi yang ni kena pecah ya sebab tadi dalam soalan dia dah bagi tahu 60 40 So your MOH is 40, your DL direct labor is 60. So bila kamu darab dan dah pecahkan figure tu, okay, your journal nanti, sekejap. Okay, so journal tu nanti is 61,970. Raw material memang kita ambil terus. Okay, so yang ni, this two ni, is actually taken from 44,370 tadi Sebab kita asing kan 40,60 So you dapat 40 untuk MOH 60 untuk direct labor Okay So kita jurnalkan So this is to record Current manufacturing cost Ataupun to record Work in process cost Dua-dua pun boleh Tapi kena mention lah Processing department Sebab you buat ni Akan ulang-ulang eh Kalau department kita ada banyak Okay, dia dah siap dekat processing, dia akan keluar pergi packaging. So, kita akan debit work in process, packaging department. Ah, tak ada B dekat situ ya, eh? berapa banyak pula B. Okay, and kita akan credit work in process, processing department. Okay, figure ni ambil yang mana? Kamu pergi dekat table, process costing tadi, tengok dekat processing department, You akan ambil Finish and transferred out cost Shafina, sembang apa tu? Okay, so 61,625. Okay, so nilai ni ambil daripada finish and transferred out cost, the processing. Okay, 61,625 ni kita ambil dari sini. Alright boleh okay next so dia dah siapkan dekat e ah uh, dekat uh, packaging dia akan pergi dekat proses uh, sorry dia dah siap dekat processing dia akan pergi dekat packaging so dekat packaging kita akan debit work in process inventory kita akan credit benda yang sama So sama juga ambil dekat packaging department you ambil current cost so current cost dekat packaging okay <laughs> Dengar betul-betul lah. Eh? Current cost dekat packaging Okay. Is 55,600 Okay. Alright. Mana dapat 55,600 Okay. Pergi balik Dekat packaging. This is packaging right? Okay. Dia ada current cost Okay. Yang kita Journalize Hanya Direct material and conversion cost sahaja. Transferred in, saya tak akan jurnalize lagi. Sebab ini datang dari processing. So maksudnya dalam processing dulu dia dah di -kan. Bulan oh. Disember dia dah buat dah. So sekarang kita masuk Januari kan? Eh sorry. Ah, yelah kita masuk Januari kan sekarang. So figure ni memang kita tak akan journal sebab dia adalah baki daripada uh, department sebelah. So department sebelah masa dia masuk tu dia dah journal sekali. So sekarang dia just bergerak saja. So yang I journalkan di sini ialah 25,200 plus 36,720. Siti Shafina sembang apa tu? Okay. Alright. So kita akan dapat uh, 25,200 plus 36,720. Okay 612. <laughs> uh raw materials. Oh sorry sorry. Ini ialah cost accounted for, salar lorong. Ni, maybe am I take Current cost. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Okay. So current cost is 20,400 plus 35,200. So you are generalized 55,600. Okay. So untuk packaging department, kita akan debit RM55,600 and kita credit dia raw materials and untuk dua ni sama juga. It's actually from the question kan? It's actually from RM35,000 uh, 200 ringgit yang ni kita pecah 60 40 sama je. So kita akan dapat dua figure ni. Okay. Alright and then Uh, assumption is kita ada dua saja department. So bila dia siap dekat uh, packaging, dia akan terus masuk store, okay? For storage. So dia akan keluar daripada work in process department. Uh, this is packaging, ya. Okay, dia akan keluar daripada packaging department. Okay, and dia akan masuk ke finish goods inventory Yang ni sama je Macam uh, topic 7 Cuma topic 7 you akan credit work in process je Kita tak mention pun which department Okay Sebab cost dia dikira bila kerja dia selesai semua Dia campur semua Yang ni kita kira by department Okay So yang ni ambil daripada The uh, product cost unit you, you ambil finish and transfer out Which is 131 Okay 175. So yang siap tu ialah 131,000, 175. Transfer masuk store so dia akan debit finish goods inventory and credit work in process. Okay. So that's how you do uh, the product cost report untuk dua-dua uh, department. Okay. Ada soalan? Ada soalan nak tanya? Tak ada. Boleh faham eh Untuk yang ada masalah lain tu uh, you just need to uh, tengok balik lah video saya ni. Sebab madam go one by one ya. Eh? Uh, kalau awak still juga tak faham uh, must be something wrong somewhere lah. Yes Bradley you wanna ask me something? Uh, hello madam. Yeah. Bo hello. Boleh explain balik pasal Work in Process Inventory for Packaging Department ke? Yang okay, Work three, in Process four. Inventory tu uh, You mean the journal ke? Uh -uh. Ya. Yeah. part ke? Yang ni? Yes, yes Yang yes. ni, okay So nilai ni Madam ambil from packaging uh, Product Cost Report ya eh? Okay, so di mana Madam ambil figure ni? Okay, I ambil from here Okay So dekat dalam This is Packaging Department Okay This is packaging department, okay, alright. So dekat packaging department ni, yang saya akan journalize hanya direct material and conversion cost saja. Transferred in nilai dia tak akan dijournalkan ya. Sebab transferred ni that means figures tu nilai ni semua ni diambil daripada processing. So masa dia masuk dekat processing hari tu, dia telah pun dijournalkan. Sebab kita fahamkan journal is for current. Uh, transaction only. So kalau dia dah dijurnalkan sekali, dia tak akan jurnal lagi sekali. Dia cuma bergerak saja. So yang saya akan jurnalkan ialah cost semasa for direct materials and conversion cost. So cost semasa is my current cost lah. So madam akan ambil 20,400 for direct materials and I akan ambil 35,200 for conversion cost. Tapi ni conversion cost total. So I nak pecah macam mana? Dia masih guna notes daripada soalan tadi. Okay. Dia pecah 60-40. So 60% is your, okay I go back to the question Untuk orang yang tertanya, apa notes apa tu madam? Notes tu ialah yang ni. Ni. 60% of the conversion cost is for direct labor cost. So 40% ialah MOH. Sebab tu bila kamu buat table tadi, Okay. Your 35,200 ni, Madam akan pecahkan lah kepada dua komponen which is 60% your direct labor and 40% your MOH. So bila saya masuk journal nanti, 20,400 ialah raw materials inventory. 60% from 35,200 is your salaries payable and 40% from 35,200 is your manufacturing overhead. Okay, so dua ni saja akan jadi total untuk WIP di packaging department. Okay, so sebab tu dekat packaging department tadi total dia cuma 55,600. You takkan ambil total tepi ya. Sebab total tepi tu termasuk transfer in cost. So 55,600 ni is just your direct material plus conversion cost sahaja. Okay, so you got all these three. Okey, lepas tu dia dah siap dekat packaging, dia akan keluar pergi ke store, debit finished goods. So nilai ni madam ambil dari mana? Nilai ni saya ambil daripada finish and transferred out cost di report tadi. Okay, so this is your report. Your finish and transferred out cost ialah ini. So saya ambil 131175 ni. Madam hantar ke store Sebab dah siap kan Dekat packaging department So it is completed And will be transferred out to Your finished goods inventory Okay Kenapa dia terus pergi finished goods inventory madam Sebab soalan ni Cuma ada dua department sahaja So dia siap dekat processing Dia pergi packaging Dia siap dekat packaging For sure lah dia akan pergi store So store dekat sini kita faham Ialah finish goods Inventory So dia akan pergi dekat finish goods Inventory okay. Beza jurnal untuk Topik 7 and topic 8 Ialah WIP ni Awak kena asingkan Ikut department Okay sebab Setiap department ada costing Dia sendiri Berbeza dengan job order Job order tu kita akan campur semua dan kita kumpul sekali untuk satu job. Tapi yang ni, dia akan kumpul ikut department. Okay. So, your, uh, your journal pun akan ikut department macam tu. Alright. Okay. Any more question? Ada lagi? Tak, tak ada ya? Alright. So, kalau tak ada, you please finish up all the tutorials. Okay. Uh, tutorial you ada... <laughs> Okay. Uh, tutorial ada soalan satu, soalan dua, soalan tiga, soalan empat, soalan lima, soalan enam, soalan tujuh, soalan lapan, soalan sembilan dan soalan sepuluh. Okay. Ada sepuluh soalan. Alright. Uh, I won't be discussing the answers on Thursday sebab Thursday kita buat practical. Okay. Thursday will be your practical. Make sure you buy your practical module dekat Ki Hassan. Okay. Uh, so saya akan bincang tutorial topik 8 ini Di kelas face to face Which is next week Minggu lagi satu So ada banyak masa lah untuk buat tutorial Sebab hari ini baru selasa So Medha akan jumpa you balik nanti hari Isnin Minggu depan Got 4 bits lah Kalau tidak ada aral melintang uh, Dan dibenarkan untuk face to face Kita akan discuss on Monday uh, Kalau masih online juga, still lah saya akan discuss on Monday juga sebab we are having classes on Monday as well for your online classes. Okay? Alright. Uh, that's all for now. Uh, sekejap lagi, saya bagi link untuk uh, UPS. So, kita akan start UPS 12.30. Okay? Uh, it's a 20-minute test. So, please make sure you answer all your UPS uh, by 1 o'clock. Saya akan tutup link, okay? And make sure you dapat link tu, link tu memang tulis nama Madam Sherlyn Sebab ada banyak kelas dia ada link lain-lain. Sebab lecture tu dia akan guna link masing-masing. So you just please use my own, okay? Alright, so uh, good luck for your uh, UPS, okay? Uh, thank you, okay. See you next week. I see you next.